Assalamualaikum dan salam sejahtera bertemu kembali dalam edisi MG 1 Oktober 2020 Berita utama Bekas peguam negara Tan Sri Muhammad Pandi Ali kini dalam proses memulakan tindakan undang-undang ke atas Jabatan Peguam Negara kerana mendakwa diberhentikan secara tidak sah dari jawatan itu oleh Pertabiran kerajaan Pakatan Harapan PH Beliau yang diarah bercuti tanpa rekod oleh Tun Dr. Mahathir Mohamad selaku Perdana Menteri ketika itu telah menghantar surat tuntutan kepada Jabatan Peguam Negara semalam. Bekas Bendahari UMNO itu memberi tempoh tujuh hari kepada Jabatan Peguam Negara untuk memberi maklum balas berhubung tuntutannya. Tan Sri Muhammad Apandi juga mendakwa pemberhentian dua tahun lalu iaitu dari 27 Julai 2018 telah melanggar undang-undang maka ia dibatalkan dan tidak sah. Surat tuntutan itu dihantar oleh firma guaman Syukur Baljit dan Partners dan dikatakan telah sampai kepada Jabatan Peguam Negara pada hari yang sama semalam. Dalam surat itu, Mohammad Apandi mendakwa beliau dilantik secara sah sebagai peguam negara dengan persetujuan yang dipertuan agong pada 27 Julai 2015 untuk tempoh hingga 26 Julai 2018. Namun pada 6 April 2018, Ketua Setiausaha Negara ketika itu Tan Sri Ali Hamsa memberitahunya bahawa Yang di-Pertuan Agong bersetuju untuk melanjutkan pelantikannya mulai 27 Julai 2018 dan beliau telah menerima sambungan perkhidmatannya melalui surat bertarikh 7 Mei 2018. Dalam surat itu Apandi mendakwa pemecatan diatur oleh Dr Mahathir dan menyifatkan bekas Perdana Menteri itu telah menyalahgunakan kuasanya. Tuan Dr Mahathir Mohamad menegaskan yang beliau tidak dapat memaafkan Dato Sri Najib Razak sampai bila-bila. Menurutnya pada suatu ketika beliau sangat menyenangi Dato Sri Najib sampai berusaha bersungguh-sungguh agar Dato Sri Najib Razak dapat menjadi timbalan perdana menteri kepada Dato Sri Abdullah Ahmad Badawi Pak Lah. Tidak cukup dengan itu katanya beliau juga berusaha agar Dato Sri Najib boleh menggantikan Pak Lah namun persepsinya terhadap Dato Sri Najib berubah Apabila anak bekas perdana menteri itu mengetuai negara, ini kerana ujarnya Datuk Seri Najib telah membuatkan orang semakin membenci dengan Amno. Adakah Tun bersedia memaafkan Datuk Seri Najib seperti mana Tun memaafkan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Ah. Oh. no, different. Saya tak boleh maaf orang yang destroy my party. Itu dia dia buat. Dia buat betul-betul sampai orang benci kepada UMNO. Masa saya letak jawatan, bila ada pilihan raya the, uh, pada empat bulan, dia menang lebih daripada masa saya. Pak Lah menang. Tetapi sekarang ini, orang tolak Pak Lah, orang tolak Najib. Najib perform worse than Pak Lah. Saya orang yang destroy UMNO, saya tak boleh maaf. Sampai bila-bila. Ya lah. Sementara itu, bekas Perdana Menteri ke-6 iaitu Datuk Seri Najib Tun Razak membidas semula kenyataan Tun Dr. Mahathir Mohamad dalam wawancara khas bersama Malaysia Gazette semalam berhubung isu Tun Dr. Mahathir Mohamad tidak pernah membenarkan anak-anaknya masuk politik dan berniaga dalam Malaysia sewaktu dia menjadi Perdana Menteri ke-4. Menurut Datuk Seri Najib Razak, di laman Facebooknya, kenyataan yang dikeluarkan oleh Tuan Dr Mahathir adalah satu pembohongan dan tidak benar. Beliau juga memberi peringatan kepada Tuan Dr Mahathir Muhammad ketiga-tiga anaknya yang berniaga di Malaysia mempunyai lebih satu dozen syarikat yang tersenarai awam di Bursa Malaysia. Antaranya syarikat konsortium perkapalan, outright, data prep, di perdana korp, pelikan dan lain-lain. Kes positif Covid-19 di negara hari ini kembali mencatatkan tiga angka iaitu 260 kes menjadikan jumlah kes positif Covid-19 di Malaysia adalah sebanyak 11484 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tasry Dr. Nurhisha Abdullah berkata, ia merupakan rekod kali kedua yang tertinggi kes Covid di negara ini selepas Malaysia merekodkan statistik positif Covid-19 paling tertinggi pada 4 Jun 2020 iaitu sebanyak 277 kes. Menurut Tan Sri Dr. Nur Hisham, daripada 260 kes yang direkodkan, sebanyak 259 adalah kes tempatan dan satu kes import. 259 kes tersebut, sebanyak 31 kes mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah. Ini menjadikan jumlah kes, kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 119 kes. Perincian kes penularan COVID-19. Jelas beliau lagi terdapat empat kluster baru direkodkan hari ini iaitu kluster Jalan Merus Langor, kluster Johor Sabah, kluster Selasih Wilayah Persekutuan dan kluster Bah Ketil Kedah. Bagaimanapun tiada kes kematian direkodkan hari ini. Dalam pada itu memandangkan hari ini kes positif COVID-19 merekodkan peningkatan mendadak Perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar PKPDB akan dilaksanakan di empat daerah di Sabah. iaitu negeri Sabah dan negeri Kedah. Namun kini terdapat juga kes-kes dan kluster-kluster baru yang dikesan di negeri-negeri lain. Kementerian Kesihatan mengambil maklum pengumuman hari ini oleh Menteri Kanan Pertanian Yang Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob mengenai pelaksanaan kawalan rentas daerah di seluruh negeri Sabah yang akan berkuat kuasa mulai 12 1 minit jam malam 3 Oktober 2020 sehingga 16 Oktober 2020. Pada masa yang sama perintah kawalan pergerakan diperketatkan bersasar di empat daerah iaitu tawau, lahadatu, punak dan sempurna yang diumumkan sebelum ini kekal berkuasa seperti biasa. Sementara itu, tengah hari tadi, satu ciapan Ketua Pengarah Kesihatan Tansuri Dr. Nurhishah Abdullah di Twitternya hari ini menimbulkan berbagai persoalan. Bagaimana jika kita semua duduk di rumah untuk sementara semula? Ia seolah-olah memberi gambaran Perintah kawalan pergerakan PKP akan dilaksanakan semula. Menerusi capai itu, Tan Sri Nur Hisham seperti mencadangkan agar semua kekal berada di rumah seketika waktu. Mungkin kerana pertambahan kes penularan COVID-19 sejak kebelakangan ini, terutama yang berlaku di Sabah. Bagaimanapun, berdasarkan pengumuman yang diumumkan beliau sebentar tadi telah menjadi jawapan pada persoalan ciapan tersebut. Berita Nasional Pertubuhan Ikatan Usaha Kecil dan Sederhana Malaysia Ikhlas bersama gabungan NGO di negara ini menuntut Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anwar Musa campur tangan dan membatalkan perjualan sebidang tanah milik Dewan Bandaraya Kuala Lumpur kepada seorang kenamaan berpangkat Tan Sri. Presiden Ikhlas Dato' Muhammad Rizwan Abdullah mendakwa berlaku pencabulan kuasa serta malan rasuah dalam soal penjualan tanah yang dijual 14 juta ringgit sahaja sedangkan harga pasaran bernilai 80 juta ringgit. Beliau juga membidas tindakan diberikan meluluskan dan menjual tanah tersebut tanpa proses tender terbuka kepada individu tersebut. Jelas beliau lagi, lebih 28 penjaja yang berniaga di atas tanah milik kerajaan sebelum ini telah terjejas disebabkan perubahan hak milik tanah tersebut. Umar Rizal kesal dengan perkara tersebut kerana nasib dan masalah rakyat dianaktirikan para pemimpin politik kerana mementingkan diri dan membiarkan rakyat menderita. Beliau mendakwa bekas Datuk Bandar Kuala Lumpur Datuk Nur Hisham Ahmad Dahlan yang baru bersara hari ini bertanggungjawab sepenuhnya dengan apa yang berlaku kerana meluluskan penjualan tanah itu tanpa tender terbuka dengan bimbingan peguam mereka yang turut mewakili Tan Sri tersebut. Dalam pada itu, pihaknya memberi tempoh dua minggu kepada Menteri Wilayah Persekutuan Tan Sri Anamusa dan juga Datuk Bandar Baharu untuk menyelesaikan isu ini dengan kadar segera dan meminta bekas datu bandar dan tansri itu ditangkap dan disiasat dengan hukuman setimpal. Isu tanah, tanah negara, tanah tanah di PGL dijual bawa pasaran bernilai harga pasaran semasa 80 juta. Harga lembaga hasil dan uh, negeri dah buat uh, taksiran cukai bernilai 30, 35 juta 830,000 dan DBKL akhirnya jual kepada seorang tan sri berbangsa Cina. Beliau tan sri ini ada memang ada kes rasuah di mahkamah. Ada dengan bekas menteri wilayah. Kenapa DBKL baru-baru ni pada 27 hari bulan bulan 7 dah jual kepada tan sri ini Inilah persoalan kita pertama. Tahun 2018 kita pernah bawa kepada SPRM SPRM kata tak ada kes Dah tutup Kenapa hari ini Perasuhan ini terima tanah ni Polis Johor membuka kertas sesatan terhadap Hizbut Tahrir Malaysia HDM selepas menerima 17 laporan polis terhadap fahaman yang difatwakan bercanggah dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah itu. Ketua Polis Johor Datuk Ayub Hai Maidin Piche berkata sesatan terpinci akan dilakukan pihaknya susulan doktrin Fahaman kumpulan itu termasuklah menolak demokrasi selain melabel kerajaan sebagai kafir dan wajib diguling dengan kekerasan. Bagaimanapun, Ayub Han berkata setakat ini masih belum ada tindakan atau elemen kekerasan yang dilakukan HTM atau tangkapan dibuat terhadap mana-mana pemimpin atau ahli-ahli HTM di negeri itu kerana ia masih berada di bawah bidang kuasa Jabatan Agama Negeri. Jika ada sebarang tindakan kekerasan dilakukan HDM, polis memberi amaran akan mengambil tindakan tegas termasuk menahan ahlinya mengikut Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 SOSMA. Semalam, pengurusi jawatan kuasa hal ehwal agama Islam Johor Tosrin Javati berkata kerajaan negeri tidak akan bertolak angsur dengan pendukung fahaman Hizbut Tahrir berikutan ia sudah difatwakan bercanggah dengan pegangan ahli sunnah wal jamaah sejak 10 Oktober tahun lalu Berita politik, jika terpaksa bersendiri bersama PAS dan Mufakat Nasional MN dan Barisan Nasional BN serta parti komponennya atau tidak dalam menghadapi pilihan raya umum, ia perlu diputuskan segera. Itu yang ditegaskan Timbalan Presiden AMNO Datuk Sri Muhammadin Hassan bagi membolehkan proses menyediakan diri dilakukan parti. Beliau berkata demikian dalam satu kenyataan hari ini merujuk kepada keputusan dalam pembentukan kerajaan negeri Sabah baru-baru ini. Katanya keputusan pilihan raya Sabah menunjukkan bahawa strategi dan kerjasama politik yang AMNO termetrai tidak menguntungkan AMNO malah semakin memencilkan peranannya di Sabah. Apa yang berlaku di Sabah memerlukan AMNO memikirkan semula pendekatan politiknya dan jika Sabah dijadikan sandaran kelangsungan pengaruh dan keterlihatan AMNO akan terus terjejas dalam jangka masa pendek dan akhirnya melemahkan AMNO dalam jangka waktu panjang. Justru tiba masanya Presiden AMNO Dato Sri Ahmad Zahid Hamidi memberikan pedoman dan hala tuju jelas kepada parti dan semua ahlinya tentang bagaimana AMNO harus meneruskan kerjasama dengan saingan politik. Menurutnya satu konsensus politik yang tegas harus dihasilkan untuk meredakan keresahan, ketidakpuasan hati dan rasa marah ahli terhadap cara AMNO diperlakukan dalam PRU Sabah. Baik berita dunia Presiden Presker, penasihat kanan untuk kempen pilihan raya Presiden Amerika Syarikat Donald Trump menarik diri hari ini bagi mendapatkan bantuan terhadap tekanan yang melampau dia menyatakan pendirian untuk menarik diri dalam satu kenyataan semalam kepada media Amerika Syarikat kerana ingin memberi tumpuan kepada keluarganya dan juga mendapatkan rawatan bagi menangani tekanan yang dihadapi. Kenyataan itu dikeluarkan beberapa hari selepas Preskel dibawa ke sebuah hospital selepas isterinya melaporkan bahawa beliau bersenjata dan mengancam akan mencederakan dirinya sendiri di dalam rumah mereka di Florida. Preskel meletak jawatan sebagai pengurus kempen Trump 2020 pada Julai tetapi terus terbabit mengawasi strategi digitalnya beliau digantikan oleh Bill Stepin bekas pengarah hal ehwal politik Trump di White House Berita sukan Presiden Persatuan Bola Sepak Kedah KFA Muhammad Sanusi Matno bercadang menyerahkan tugas dan urusan bola sepak kepada pihak lebih layak demi memajukan lagi sukan itu di negeri ini Beliau yang juga Menteri Besar Kedah bagaimanapun hanya akan berbuat demikian selepas menyelesaikan masalah tunggakan hutang KFA berjumlah lebih RM10 juta ringgit terlebih dahulu. Jelasnya dalam satu kenyataan di Facebook, walaupun telah melepaskan jawatan sebagai Presiden KFA, beliau akan tetap menjadi penyokong setia hijau kuning. Sementara itu, Muhammad Sanusi juga berhasrat akan mempertimbangkan cadangan berkaitan logo baru Darul Laman FC, DFC yang dikemukakan peminat hijau kuning selepas mendapat kritikan. Jelasnya KFA sentiasa menerima cadangan dan pandangan peminat namun berharap ia tidak terlebih. Baik, sekian itu sahaja di CMG untuk malam ini. Jangan lupa ikuti kami di semua platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Instagram, Twitter dan YouTube atau melalui portal www.malaysiagazette.com. Saya Nur Aini Jari, Assalamualaikum dan Salam Sejahtera.